saka dulu mencak sua dan ini blok nah dapat ya. Sora, ah, yang Sora Falls. Saya Sora Falls tu nari banyak dah. Neba. Kena dah Sora Falls tu nari banyak. Sora Falls tu awak nak ketemu. Nasun ada awak biar aku misuk kat kian. Semua awak ko, awak ko biar ko. Sok bahad awak semua. Eh, kau misuk sana. Sapa eh baru aw kena bini agni. Baru dia awak nak jenah. Dimana ya saksa? Kalak tunga saksa. Kalak tunga. Hello blok. Mama, dah agak agak mana? Dah ni blok tu cina rongku gaduh ni ya. Mana yang? Hai, kalau sama dia saya satu sekali. Yang main blok ni dah ni. Mental. Yo, bulat lah. Yang sura gini pop, pop tak lupa. Mesti dong main ni deh. Yang play tu macam ni deh, lau deh. Yang sora macam ni bah, sora, sora lake, sora falls, sora rungrum. Kira mau tinggi tadi macam, atau ting. Di bawah dong jejak si. Stop pun jah. Di mana ya? Nee. Oi, ding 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 ding. Ini bukan em ya. Di mana dah ni video deh, blog deh, siapa bira? Askane. Nampi tak kita hadir ceng hadir deh. Yang mojum mojum tak pelir. Video orang kon. Kata ini ha, stable stung jah. Has ni kena. Hari jah dah leh. Tu. Tu kucing awak kucing ya. Ya, nanti gue bagian nak kula, sini cung tak kena kula. Hari tu five orang selbajuk, hari ini kari gigi semua. Sini kari jemputan sepah tau. Ya, anu ah. Abis. Macam mana? Isi samjak. Rama namja bro. Masin kali salbo bro. Masin ni debu bro, dapai nabi.
Mandi pak ramai kesini, nggak beli mandi pak. Lebih baru ke. Ada lagi apa lagi? Harus coba ini lagi. Ayo, come.